Assalamualaikum. Hari ini sementara nak tunggu air pasang untuk casting. Lebih baik cari ada siput sudu. Siput sudu ni bukan ada orang ternak, tapi mungkin benih-benih yang orang ternak tu dia hanyut. Hanyut dia melekat dekat pokok-pokok apa ni yang mati di dalam laut ni. Ha, itu yang dia ada tu, bukan ada orang ternak. Benih dia ni memang dia udah hanyut di air. Yang mungkin ada orang ternak di kawasan-kawasan lain tu, dia orang mungkin apa ni benih tu dia beranyut. Ha, itu yang ada ni. Ni. Okey, kita try cari dalam air ni. Dia. Tapi kecil lah sikit. Dia tak ada besar. Oh, banyak memang banyak, tapi dia kecil lah sikit, boleh lah makan isi dia. Mana ni? Oh, dia melekat dekat tunggui kayu. Thank you.
cuba casting pakai umpun-umpun. Try casting tengok. Sambal. Dalam ni dah. Oh, tak apa.